Jun Subela, eh. Jun Subela, eh. Subela, Subela. Tahan ku di pusuk. Subela, Subela. Gimana? Anehnya diborok mana? Terus banyak benernya rumah menyambut. Pep, umpar rampas ya kan, Pep? Aduh, mana? Lahan aja. Dapat walau. Aro kena waluhin. Aro timbunan wara. Timbunan. Kenapa tuh, Dek? Makanya keluar dulu, bener. Iya. Kalau di sini deh, makanya kok undek deh. Parmok. Parmok, muat lah.